Kita sambung pelajaran kimia tingkat 4 ke SSM, masih lagi dalam topik konsep mol bab 3 lah. Okey, so kita dah tekankan apa itu jisim relatif, bilangan zarah, pemalar Avogadro, mol. Lepas tu kita dah tunjuk contoh-contoh pengiraan, formula untuk mengira bilangan mol. Jisim molar, kan, jisim molar adalah jisim untuk satu mol bahan. Contoh pengiraan, isi padu molar, isi padu molar adalah isi padu untuk satu mol bahan. Bahan kita tu adalah jenis gas, ada dua keadaan, suhu bilik dan STP. Dan kita telah tunjukkan bahawa hubungan pemalar Avogadro ni datang daripada isi padu molar, eksperimen yang dijalankan Avogadro untuk isi padu molar, sebab isi padu molar ni sama untuk semua jenis gas, so dia tak ada beza. Dan kita juga tunjuk contoh-contoh pengiraan, dan last kali kita buat hubungan. Dan kalau nak kira mol, sentiasa bahagi-bahagi-bahagi. Kalau nak kira bilangan sebenar, kita darab. Okey. So jangan hafal formula ini. Kalau anda boleh tulis formula ini tanpa rujuk buku lah, kan, kita kata, tanpa kita selak buku teks ke, buku rujukan ke, buku nota ke, berdasarkan pengetahuan bahawa mol tu kena bahagi, bilangan sebenar tu kena darab, anda boleh tulis semua formula ini dalam satu baris, dah cukup bagus dah lah, dah cukup terbaik untuk teruskan latihan kita, pengiraan, latihan pengiraan, dan teruskan pelajaran topik-topik yang lagi mendalam dalam tingkatan 4 dan tingkatan 5. Sebab konsep mol tu seperti yang saya telah terangkan, mol ni dia penghubung, dia orang tengah dalam pengiraan kita. Sebab dalam situasi harian kita tak interested, kan, kita tak mahu tahu pun bilangan mol dia tu berapa, bilangan zarah dia tu berapa, kan. Yang kita nak tahu jisim berapa, isi padu berapa. So macam mana daripada jisim nak ke isi padu, jisim kena convert kepada mol, mol pergi kepada isi padu. So jisim nak convert kepada mol, bahagi. So ingat, cari mol bahagi. So mol nak convert isi padu kepada nilai sebenar, kan, so darab. So nampak tak, apa-apa pun bahagi dulu, lepas tu darab, bahagi, darab, bahagi, darab. Operasi yang berulang-ulang. So sepatutnya mudahlah pengiraan kita tu nanti. Pengiraan kimia sebenarnya mudah, sebab tu dia tak beri senarai formula. So hari ini kita nak tunjuklah contoh yang menggunakan bahagi dulu, lepas tu darab. So contoh dekat sini, kalau kita ada 26.4 gram karbon dioksida CO2 pada keadaan bilik, berapa isi padu dia, kan. So 26.4 gram isi karbon dioksida ni, berapa isi padu pada keadaan bilik, keadaan bilik. So isi padu ni dia tak bagi unit yang tertentu. So kita boleh tinggal jawapan kita dalam BM padu lah, kalau soalan tak cakap unit dia berapa. Okay, so langkah pertama, disebabkan kita diberi jisim, kan, ni jisim, soalan nak isi padu, jisim nak ke isi padu. So apa-apa pun kena melalui orang tengah kita, mol. So tukar mol bahagi lah, kan. So jisim N sama dengan jisim bahagi jisim molar. Okay, so tak hafal formula tu pun, kita just tahu je kena bahagi. So kalau jisim, bahagilah dengan jisim molar, jangan duk bahagi dengan isi padu molar. Tak kena, kan, unit dia tak kena. Sebab tu sebelum ni saya dah tunjuk dia boleh cancel atas bawah tu. Kalau tak boleh cancel tu salah lah. Jangan kita pandai-pandai bahagi macam tu saja, kan. Kita kena pandai match jisim mesti dengan jisim molar lah. So baru kita masukkan nilai.
So nilai dia adalah 26.4 gram bahagi dengan jisim molar bagi karbon dioksida. Yang ni kita kena kira asing. So kita kira asing. C nilai dia 12. O ni ada 2, so 2 darab 16. So 12 campur 32, kita akan dapat 44. So bahagi dengan 44 gram per mol. So macam mana nak tahu 12 dengan 16 ni kalau tak hafal kan? Saya ni memang hafal dah lah berapa tahun dah ajar kan. So ingatlah nombor-nombor ni. Tapi kalau tak ingat lagi, boleh refer kepada nombor-nombor ni kan, jisim ni. Boleh refer kepada jadual berkala unsur ataupun soalan akan bagilah. Soalan akan beri nilai-nilai tu. Soalan akan beri dekat bawah tu, selalu dalam bracket dia akan tulis. Dalam bawah soalan tu. Okey, so kira lah nilai 26.4 ni bahagi dengan 44, kita akan dapat 0.6 mol. Okey. So, again, mol ni tak berguna untuk kita, tapi dia berguna untuk menghubungkan dua jenis kuantiti. So, kuantiti seterusnya adalah isi padu. So, nak cari nilai sebenar kena darab. So, darab lah mol kita ni dengan isi padu molar. So, 0. So, kita tulis dulu isi padu sama dengan mol darab dengan isi padu molar. Formula dulu. So mol kita adalah 0.6 mol. Darab dengan isi padu molar kita untuk keadaan bilik 24 dm padu per mol. So yang ni pun akan diberi. So jangan risaulah. So macam tadi, kalau nak, kita kata tadi nak cari isi padu kena darab kan. So nak darab dengan apa? Kena match juga. Kalau nak cari isi padu, kena darablah dengan isi padu molar. Jangan duk darab dengan jisim molar. Tak match, tak boleh. So jangan pandai-pandai darab, jangan pandai-pandai bahagi. Walaupun kita kata nak cari mol bahagi, nak cari nilai sebenar tu darab kan, tapi kena pandai pilih dan match. Sebab unit kena cancel. Nampak tak? Yang akan cancel, yang ni pun akan cancel. So tinggallah jawapannya 0.6 darab 24 ni 14.4 dm padu. So boleh je tinggal dalam unit dm padu. Kalau nak tukar sentimeter padu pun boleh, tiada masalah. Okey, so kita tengok lagi satu contoh. Kalau kita ada 672 sentimeter padu gas hidrogen. Gas hidrogen pada STP, berapakah bilangan molekul? Berapakah bilangan molekul? Okay. So dekat sini kita check dulu kuantiti apa yang dah diberi. Kita ada isi padu. Kita ada isi padu, cari bilangan. Okey, so apa-apa pun melalui mol. So ingat mol tu sebagai orang tengah. So isi padu nak cari mol bahagi. So ingat N sama dengan isi padu bahagi apa, nak bahagi apa kena match. Mestilah bahagi dengan isi padu molar. Jangan bahagi dengan pemalar Avogadro ataupun jisim molar kan. So match, kena match. Sebab unit kita nak kena cancel. Masukkan nilai isi padu kita 672. So bahagi dengan 24 dm padu mol negatif 1. So ini adalah sentimeter padu. Unit tak match ni, sentimeter padu dengan dm padu. So jangan panik. Maksudnya sentimeter padu ni kena tukar jadi dm padu. Bahagi 1000. Macam tu sajalah, simple je kan. So tukar ni bila bahagi dengan 1000, kita akan dapat 0.03 mol. Okey. Next, seterusnya mol ni tak berguna ya untuk kita punya jawapan, tapi dia sebagai penghubung kuantiti. So daripada isi padu kita nak ke bilangan mol. Bilangan ni adalah bilangan sebenar darab. So bilangan mol, so kita tukar color lah.
bilangan mol, patah bilangan molekul, bilangan molekul sama dengan bilangan mol darab dengan pemalar Avogadro. So jangan duk darab dengan isi molar ke, dengan isi padu molar ke, dia mesti kena match. Pemalar Avogadro ni adalah bilangan. So masukkan nilai 0.03 mol darab dengan 6.02 darab 10^23 per mol. Unit dia per mol lah untuk pemalar Avogadro ni. So ini kuasa 23. So kalau kita tengok unit akan cancel. Yang ni sentimeter padu tukar dm padu lah, cancel lah nanti. Yang ni pun akan cancel. So jawapan yang akan kita dapat nanti 1.806 darab 10^22 molekul. Okay, so simple tak sebenarnya? Simple saja. Perlukah hafal formula? Tak perlu. Seperti yang saya kata tadi, mol bahagi nilai sebenar darab, lepas tu kena match. Bahagi dengan apa? Darab dengan apa? Kena match. Kalau tidak, unit tak boleh cancel. Itu penting. So jangan pandai-pandai darab bahagi saja. Saya dah terangkan cara mudah, anda jangan ambil mudah. So ingat saya punya tips itu. Okey, itu saja daripada saya. Sekian, terima kasih.